الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله شكر pada Allah Ta'ala dengan izin dan taufiknya dapat sama-sama kita berada di rumah Allah. Jangan lupa kita bernaitikaf, nama itu sinaitikaf di hazal masjid lillahi ta'ala. Sahaja aku bernaitikaf dalam masjid ini kerana Allah Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, bila sama-sama kita khusyukkan hati kita dengan kita berzikrullah, berzikir munajat insyaAllah. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Astaghfirullahalazim alladzi la الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من السلام، ومنك السلام، وإليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام، وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله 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 يا
Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah, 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 Allah ya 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 Allah, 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 Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ya Allah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, tubna. Ya Allah, tubna. Ya Allah, wa raja'na. ورجعنا يا الله وندمنا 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 يا الله تبنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. الحمد لله. Yang saya hormati pengurusi Masjid Al-Istiqamah Tuan Haji Juraiman Rahim, yang saya hormati Al-Fadil Tengku Muhammad Fauzi Jumat, yang saya hormati juga kepada kru, kepada pegawai yang berada di Masjid Al-Istiqamah, staf dan juga relawan, tidak lupa juga kepada para jemaah, para hadirin yang sanggup datang menghadirkan diri bagi sesi ilmu pada pagi hari ini. Apa khabar semua? Baru saja habis zikir. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Jangan ngantuk-ngantuk. Kita ngantuk-ngantuk nanti tak dapat memburu kasih. Sebab hari ini kita nak memburu kasih. Kita nak memburu kasih siapa? Nak memburu kasih Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi nak kena semangat. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Walaupun kecil bilangan dia, dia macam dalam peperangan Badar. Dalam peperangan Badar, orang Islam 300 je, tetapi dengan semangat keimanan mereka dapat menumpaskan orang-orang Quraisy. Jadi tanpa membuang masa, kita nak membuka majlis dengan lebih sempurna. Marilah sama-sama kita baca Ummul Kitab surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan majlis hari ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita niatkan mudah-mudahan juga Allah Subhanahu wa taala mengangkat segala musibah yang sedang berlaku ini supaya kita dapat hidup seperti sedia kala lah insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah, terima kasih para hadirin sekalian. Baik, tanpa membuang masa, saya akan menjemput untuk memberikan sepatah dua kata, kata-kata aluan daripada Tuan Haji Juraiman Rahim selaku pengerusi Masjid Al-Istiqamah. Falyatafaddal.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa antal taj'alil husna ila syi'ta sahla. Yang saya muliakan Ustaz Tim Fauzi, yang saya hormati para anggota Lembaga Pentadbir Masjid Al-Istiqamah, dan yang saya sayangi semua para hadirin sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat berkumpul di dalam masjid dan juga diberikan kesihatan untuk menghadiri majlis yang penuh barakah pada pagi ini. Kita juga bersyukur dengan kesempatan ini kita dapat menyambut hari kebesaran junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya harap para hadirin sekalian semua sihat walafiat dan majlis ini diredai Allah dan kami semua mendapat ilmu yang bermanfaat insya-Allah. COVID-19 telah menguji kita semua untuk bersabar dan menaruh segala harapan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Segala langkah-langkah keselamatan yang dijalankan oleh pihak masjid bertujuan untuk menjaga keselamatan para jemaah kita dan juga ingin memastikan yang masjid kita ini sentiasa dibuka untuk tujuan amal ibadah. Walau apa ujian yang akan kita hadapi, kita harus berpegang teguh kepada tali Allah insya-Allah. Kelancaran acara pagi ini kami harap dapat membuka peluang lebih banyak kebaikan. Besar harapan kami agar seluruh masjid di Singapura membuka majlis ilmu seperti dahulu. Kami juga harus mainkan peranan untuk cinta ilmu dan pertingkatkan ilmu pengetahuan kita supaya ia menjadi satu benteng daripada gejala sosial yang menyesatkan. Ilmu yang benar boleh membantu kita membina keperibadian Muslim insya-Allah. Oleh itu, marilah kita tekun dan mendengar nasihat dan panduan Ustaz TM Fauzi yang akan disampaikan nanti insya-Allah. Sebelum saya mengakhiri, saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ustaz TM Fauzi kerana sudi menerima undangan kami. Para penderma yang budiman semua yang membantu menjayakan majlis kami, para relawan di belakang tabir yang memastikan kelancaran majlis ini, dan penganjur yang dipimpin oleh Ustaz Muhammad Farhan dan Ustaz Kamarul Arifin. Semoga Allah memberkati usaha mereka dan memberikan ganjaran yang sebaik-baiknya insya-Allah. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Haji Juraiman Rahim atas kata-kata aluan yang telah pun diberikan. Baik para hadirin, alhamdulillah kita akan mulakan majlis kita sebentar sahaja nanti. Namun apa yang saya inginkan daripada jemaah lelaki, kalau boleh kita ke hadapan sebab ada banyak lagi ruang kosong yang ada di hadapan. Kalau kita dapat penuhkan bersama-sama seperti jemaah, sebagai satu jemaah, lebih baik. Jadi mereka yang berada di sebelah kanan tu, kita ke hadapan untuk bersama-sama dekatkan diri bersama dengan para asatizah kita yang berada di hadapan, insyaAllah. Baik, sebelum kita mulakan hari ini dengan syarahan ataupun penyampaian yang akan disampaikan Al-Fadhil Ustaz, marilah sama-sama kita dengarkan ataupun pendendang yang akan didendangkan qasidah. Kalau katakan qasidah, selalunya datang daripada negeri Arab. Tetapi ini tak payah negeri Arab. Dekat negeri Singapura pun dah ada orang membaca qasidah dari bawah pimpinan Ustaz Hakim. Maka daripada itu, marilah sama-sama kita dengarkan, kita sejukkan hati kita dengan alunan yang akan disampaikan insya-Allah. Falyatafaddal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Yang saya muliakan Tuan Pengerusi Majlis dan juga Pengerusi dan Lembaga Pentadbir Masjid Al-Istiqamah yang telah mengadakan dan menganjurkan majlis kita Maulidir Rasul pada pagi ini. Marilah sama-sama kita mulakan dengan kita baca ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alil athhar ashabil arjmain wa jami'il masyayikhina wa jami'il muslimin wa muslimat syahulillah wa lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي صل على محمد يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي صل على محمد يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي صل على محمد يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي صل على محمد يا ربي وارض عن السنالة يا ربي يا ربي صل على محمد يا ربي وارضى عن السلالة يا ربي صل على محمد يا ربي وارضى عن المشايخ يا ربي صل على محمد يا ربي وارضى عن المشايخ يا ربي صل على محمد يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي فارحمنا جميعا يا ربي صل على محمد يا ربي فارحمنا جميعا يا ربي صل على محمد يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي صل على محمد يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي صل على محمد يا ربي يا سامع دعانا يا ربي صل على محمد يا ربي يا سامع دعانا يا ربي صل على محمد يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي بلغنا
قبرنا نزور. يا ربي صل على محمد يا ربي بلغنا نزور. يا ربي صل على محمد يا ربي تغشانا بنوري. يا ربي صل على محمد يا ربي تغشانا بنوري. يا ربي صل على محمد يا ربي حفظانك وأمانا. يا ربي صل على محمد يا ربي حفظانك وأمانا. يا ربي صل على محمد يا ربي واسكننا جنانا. يا ربي صل على محمد يا ربي واسكننا جنانا. يا ربي صل على محمد يا ربي أنجرنا من عذابي. يا ربي صل على محمد يا ربي أجرنا من عذابي. يا ربي صل على محمد يا ربي وارزقنا الشهادة. يا ربي صل على محمد يا ربي وارزقنا الشهادة. يا ربي صل على محمد يا ربي حطنا بالسعادة. يا ربي صل على محمد يا ربي حطنا بالسعادة. يا ربي صل على محمد يا ربي واصلح كل مصلح. يا ربي صل على محمد يا ربي واصلح كل مصلح. يا ربي صل على محمد يا ربي واكفي كل مؤذي. يا ربي صل على محمد يا ربي واكفي كل مؤذي. يا ربي صل على محمد يا ربي نختم بالمشفع. يا ربي صل على محمد يا ربي نختم بالمشفع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. إن قيل زرتم بما رجعتم إن قيل زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول يا
أكرم الخلق ما نقول اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم قولوا رجعنا بكل خير قولوا رجعنا بكل خير واجتمع الفرع والأصول واجتمع الفرع والأصول اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله قلب بالحق تعلق وبغارح راء تعلق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق قلب بالحق تعلق وبغارح راء تعلق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الحمد لله Kita telah mulakan dengan majlis ini dengan membaca selawat dan salam atas junjungan besar Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sangat beruntung dan bertualah mereka yang telah memuliakan dan terus memuliakan dan mengagungkan baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana sesungguhnya baginda Nabi adalah manusia yang agung lagi yang mulia. Sesungguhnya Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah diagung dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana dalam riwayat-riwayat hadis
menceritakan bahawa Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala telah ciptakan dia sebelum ciptanya Nabi Allah Adam alaihi salam. Seperti mana baginda Nabi pernah ditanya, "Mata kunta nabiyan? Bilakah engkau menjadi seorang nabi ya Rasulullah?" Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Kuntu nabiyan wa Adam bain ma'i wa turab." Aku telah menjadi seorang nabi sedangkan Adam masih lagi di antara tanah dengan air. Mana belum jadi apa-apa lagi. Masih tanah tu tanah, air tu air lagi, belum lagi bercantum menjadi tubuh badan. Tetapi baginda Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah menjadi seorang nabi. Allah taala telah pelihara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk nur, cahaya yang di mana Allah simpankan untuk dizahirkan ke muka bumi ini. Maka nur ini telah Allah taala letakkan daripada permulaan ciptaannya sehinggalah berpindah kepada tulang sulbi Nabi Adam alaihi salam dan berpindah kepada tulang sulbinya nabi-nabi yang berikutnya sampai Nabi Ibrahim AS dan Nabi Nuh AS dan sampai kepada Nabi Ismail AS dan seterusnya sampai kepada ayah dan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidina Abdullah bin Abdul Muttalib. Begitulah nur cahaya ini Allah Ta'ala telah simpankan sampailah pada saatnya Abdullah bin Sayyidina Abdullah bin Abdul Muttalib, ayah dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dijodohkan dengan ibunda Nabi Sayyidina Aminah binti Wahab. Maka pada bulan itu ialah bulan Rejab dan pada malam yang pertama daripada malam Jumaat, apabila bertemulah sang suami dengan isterinya, berlakulah perhubungan suami isteri. Maka pada malam tersebut Allah Subhanahu wa taala telah menyeru kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, beritahu pada seluruh alam langit dan bumi bahawa pada malam ini aku akan pindahkan nur yang aku telah pelihara, yang aku telah sucikan daripada tulang sulbi ayahnya kepada rahim ibunya." Maka dengan itu seluruh penduduk-penduduk langit dan bumi, para malaikat-malaikat, bahkan sekalian haiwan-haiwan, sekalian pokok-pokok, batu-batu, semuanya bergembira kerana mendapat khabar berita bahawa nur yang Allah Ta'ala telah simpankan, yang Allah Ta'ala telah sucikan, yang Allah Ta'ala agungkan pada malam ini berpindah daripada tulang sulbi ayahnya ke rahim ibunya, iaitu Sayyidatina Aminah. Dan begitulah Sayyidatina Aminah radhiyallahu anha apabila telah mengandungkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka setiap daripada bulan-bulan yang berikutnya didatangi oleh para nabi-nabi yang berbagai-bagai, Nabi Adam AS, Nabi Nuh AS, Nabi Ibrahim AS, Nabi Ismail AS, Nabi Hud AS, Nabi Isa AS. Semua mereka datang untuk memberikan berita gembira kepada Sayyidatina Aminah. "Ya Aminah, sesungguhnya kau sedang mengandungkan seorang nabi yang sangat mulia, yang sangat agung, yang menjadi Sayyidul Mursalin wa Imamul Muttaqin, pemimpin sekalian nabi-nabi dan rasul, dan menjadi khataman nabiin, penutup sekalian nabi dan rasul." Begitulah Sayyidatina Aminah sudah dapat tanda dan alamat anak yang dikandungnya bukan sembarang anak, tapi anak yang telah dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Sehinggalah pada saatnya malamnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan dilahirkan pada tanggal 12 Rabiul Awal pada hari Isnin, hampir masuk waktu subuh. Pada masa itu Sayyidatina Aminah seorang diri sahaja dalam rumahnya. Maka Allah Ta'ala telah hantarkan 4 wanita syurga daripada syurga, iaitu Sayyidatina Aisyah binti Muzahim, dan demikian juga Sayyidina Sayyidatina Maryam binti Imran, dan Sayyidatina Hawa, dan juga iaitu Sayyidatina Sarah. Mereka telah datang untuk menyambut kelahiran bagi Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan pada malam tersebut Allah Ta'ala sekali lagi perintahkan Jibril supaya beritahu pada seluruh alam bahawa pada malam ini adalah malam akan kulahirkan kekasihku, junjungan besar Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan semua makhluk seluruh alam ini dan seluruh muka bumi ini semuanya bercahaya, cahaya dengan kerana cahayanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka begitulah lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah dengan keadaannya sempurna, telah terputus pusatnya dan telah berkhitan, dan begitulah berminyak tubuh badannya dengan bau yang wangi, dan rambutnya berminyak dan mata yang bercelak. Dan tiba-tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan posisi sujud dan mengucapkan kalimah subhanallah, dan begitulah Allah Subhanahu wa taala telah terangkan rumah Sayyidatina Aminah cahaya, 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 dan penuh kota Mekah dengan cahaya, bahkan cahaya itu meliputi alam seluruhnya. Begitulah Sayyidatina Aminah sampai Allah tunjukkan cahaya itu meliputi sampai ke Basra, satu kota di negeri Syria, begitu jauh, tapi Allah nampakkan Sayyidatina Aminah. Kerana apa? Kerana cahayanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Begitulah dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan dalam keadaan gilang gemilang dan semua pintu-pintu langit semua dibuka dan ditutupkan kepada syaitan-syaitan tak dapat menembusinya. Pada malam itu semua makhluk gembira melainkan satu saja makhluk yang marah, yang geram, yang benci. Siapa dia? Itulah iblis. Iblis pada malam lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat marah dan sangat geram dia. Kenapa? Kerana dengan lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa rahmat kepada alam seluruhnya. Maka dengan itulah dia sangat marah dan begitulah dia muslimin rahimakumullah. Bagi kita orang beriman, kita bergembira dengan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekalian makhluk gembira dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sehinggakan Suwaibah al-Islamiyah, seorang wanita hamba kepada Abu Lahab, membawa berita kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Lahab. Ya Abu Lahab, malam ini kau telah mendapatkan seorang anak saudara yang dilahirkan oleh Sayyidatina Aminah, isteri kepada Sayyidina Abdullah, adik engkau. Maka Abu Lahab punya gembira sampai dia memerdekakan Suwaibah. Aku merdekakan kau kerana kau telah bawa aku satu berita gembira. Jadi walaupun Abu Lahab itu orang yang dinamakan Allah Tabbat siyada Abi Lahabi watab, celakalah kedua tangan si Abu Lahab itu. Maknanya neraka untuk dia. Maka selepas wafatnya Abu Lahab itu, maka Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, bapa saudaranya Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermimpi bertemu dengan Abu Lahab. Ya Abu Lahab, apakah yang telah berlaku pada engkau? Maka kata Abu Lahab, aku telah diazab oleh Allah dengan kerana engkarnya aku kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi pada setiap hari Isnin, maka Allah akan ringankan azabku dan akan dikeluarkan susu daripada ibu jariku dan aku menyeduknya kerana gembiranya aku dengan kelahirannya Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir pada hari Isnin. Gambarkan kalau si kafir Abu Lahab pun mendapat manfaatnya daripada gembiranya dengan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana orang yang beriman, orang yang senantiasa gembira kepada baginda Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka beruntung bertualah anda sekalian maupun yang ada dalam rumah Allah masjid ini ataupun yang mengikuti online majlis Maulid Rasul ini. Beruntung bertualah mereka yang senantiasa mengagungkan dan memuliakan baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. إلهي ناجنا واكشف جميع أذية واصرف ما
مكائد العدا والتوف بأهل البدر يا الله إلهي ناجنا وكشف جميع عذية وصريف مكائد العدا والتوف بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهنا نافس الكربى من العاصين والعطبى وكل بلية ووبا بأهل البدر يا الله إلهي نافس الكربى من العاصين والعطبى وكل بلية ووبا بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله اللهم صل على سيدنا محمد. Mari kita selawat sama-sama. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. يا نفس طيبي باللقاء يا عين قاري أعينا هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا اللهم صلي على سيدنا محمد. اللهم صلي على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Ya muslim muslimah rahimakumullah. Walaupun begitu mulia dan tingginya darjat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang insan yang sangat penuh rasa kasih sayang kepada umatnya. Begitulah Allah Subhanahu wa taala telah sebutkan di dalam Al-Quran, "An-nabiyyu aula bil mu'minina bi anfusihim." Nabi itu seorang yang sangat lebih mulia dan kasih sayang kepada orang-orang yang beriman lebih daripada orang-orang beriman. Kita sayang diri kita, kita lapar kita cari makan, kita sejuk kita cari pakaian, kita sakit kita cari obatnya. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayang kepada umatnya sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam nak pastikan kalau boleh semua
semua umat ini, semua yang beriman dan dilepaskan dari neraka Allah. Karena itulah azab yang sangat pedih yang menantikan manusia di yaumul qiyamah. Sehinggakan Allah Ta'ala menegur kepada Nabi kita, la'allaka bakhun nafsaka alla yakunu mu'minin. Apakah engkau yang Muhammad nak binasakan diri engkau kerana mereka tidak beriman lagi? Maka begitulah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam prihatinnya pada umat, sehinggakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sanggup apa saja berlaku pada dirinya. Dilontar batu, dipukul, dibantai, dimaki, dihamun, Nabi terima segalanya dengan redha dan Nabi masih lagi teruskan dakwanya. Tak pernah Nabi putus asa. Setiap alam Nabi sallallahu alaihi wasallam akan sujud lama menangis kepada Allah Taala, sehingga Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha satu malam tersedar daripada mak tidurnya, kemudian meraba-raba di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ternyata Nabi sedang sujud. Dan lama sujudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, menangis Nabi dalam sujud, dan itulah yang Nabi lakukan setiap malam. Maka ya Rasulullah, apa yang kau bimbangkan yang kau menangis begitu lama? Maka menjawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Aisyah, aku doa untuk umatku ya Aisyah. Ya Allah, selamatkanlah umatku yaumul qiyamah ya Allah. Inilah doa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam untuk umatnya setiap malam. Berpanjang-panjangan Nabi sujud kerana kita, tuan-tuan dan puan-puan. Kita tak ada sujud berpanjang-panjangan kerana ibu ayah, kerana adik-beradik, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud berpanjangan kerana apa? Kerana kita, kerana sayang kepada kita. Begitulah Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasih sayang kepada kita, sampai pernah satu masa apabila baginda berada dengan para sahabat-sahabatnya, baginda pun mengatakan, aku rindu kepada saudara-saudaraku. Maka sahabat-sahabat bertanya, ya Rasulullah, bukankah kami ini saudara-saudaramu? Jawabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamu adalah sahabat-sahabatku. Kamu melihat aku, kamu mengenal aku. Tapi orang yang aku rindui, yang menjadi saudara-saudaraku, ialah orang-orang yang datang daripada selepas aku, yang tak pernah melihat aku. Aku yang aku rindui. Masya Allah Ta'ala. Kita lihat tuan-tuan, siapa yang Nabi rindu? Kitalah ni, umat yang datang selepas baginda Nabi SAW. Kita tak pernah melihat wajah Nabi SAW, tapi kita tetap beriman kepada Nabi kita dan beriman dengan segala apa yang telah dibawa oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Bergembiralah tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, kerana kita dianggap oleh Nabi kita sebagai saudaranya dan kitalah dirindui oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya para sahabat semuanya rindu dan kasih pada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Seorang sahabatnya bernama Thauban radhiyallahu an, beliau ini setelah solat subuh mendengarkan tazkirah Rasul sallallahu alaihi wasallam, setelah itu dia pun pulang ke rumah, dan bila pulang ke rumah bermain dengan anak-anak, dengan keluarganya, maka teringat dia dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia pun berlari pergi ke masjid dan didapatinya Nabi di masjid. Nabi berkata, ya Thauban, apakah sebab kau datang ke waktu yang bukan waktu solat ini? Maka jawab Thauban, ya Rasulullah, apabila aku bersama-sama engkau, aku dapat rasakan nikmatnya memandang wajahmu. Tetapi apabila aku pulang ke rumah, sedang aku dengan anak isteri aku terfikir, nanti di yaumul qiyamah, engkau seorang Nabi dan Rasul, berada di tempat makamnya tertinggi, sedang aku ni umat yang biasa. Maka pada saat itu, aku takkan mampu lagi melihat wajahmu yang mulia, ya Rasulullah. Sebab itulah aku sekarang datang untuk memandang pada wajahmu. Masya Allah, begitu sahabat yang tiap-tiap hari pun memandang pada Nabi, pun masih tak puas lagi nak pandang lagi wajah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada perkataan nak jawab, begitu cintanya sahabat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga turunlah Jibril membawa firman Allah Taala, wa may yuti'illah wa rasulahu fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allah alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Sesiapa yang taat pada Allah dan taat pada Rasulnya, mereka bangkit nanti di yaumul qiyamah bersama-sama para nabi dan siddiqin, syuhada dan salihin. Maka begitulah muslimin rahimakumullah, kalau kita nak bersama-sama dengan Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumul qiyamah, kita taatlah kepada Allah, taatlah pada Rasul, tinggalkanlah larangan-larangan Allah dan Rasul. InsyaAllah mudah-mudahan kita bangkit dengan beri yaumul qiyamah bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sahabat
bukan kata sahabat, bahkan sekalian makhluk semuanya rindu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam Masjid An-Nabawi ada sepatu batang pokok kurma yang menjadikan salah satu tiang daripada tiang di dalam Masjid An-Nabawi. Setiap hari Jumaat bila Nabi berkhutbah, Nabi bersandar di tiang batang pokok kurma. Batang pokok kurma sudah mati, dah batang saja kering. Maka pada satu masa bila dibuatkan mimbar untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka apabila Nabi naik atas mimbar itu dan berkhutbah, tiba-tiba seluruh masjid terkejut mendengarkan ada satu tangisan anak yang menangis. Begitu kuat tangisannya, semua melihat, siapa ni, budak mana menangis? Tiba-tiba yang menangis ialah batang pokok kurma yang tempat Nabi bersandar. Nabi pun turun kepada dia. Nabi pun kata, sabarlah. Kalau kau nak, aku akan kekalkan kau di sini. Kenapa dia menangis? Karena minggu Jumaat yang lepas, Nabi bersandar di sisinya. Tapi Jumaat ini, Nabi tidak lagi sandar padanya. Rasanya tertinggal akan kasih sayang, rindu pada Nabi SAW. Sampai dia menangis di anak yang kecil. Begitulah batang pokok kurma pun menangis kerana rindukan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan semua, para jemaah semua, kita rindu tak pada Nabi? Rindu ke tidak? Ya Allah, ya Tuhan kami, kau saksikanlah semua kami yang bersama-sama dalam majlis ini dan yang mengikuti majlis ini online. Kami semua rindu dan kasih pada Nabi kami. Ya Allah, temukanlah kami dengan Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat barakah dan syafa'an. Ya Allahumma amin ya rabbal alamin. رب قد غفلنا وكلنا طمعون في عفو وفي كرام وفي أعتاق وجن مع سيد البشر ندعو ندعوك ربي من الأعماق لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا كرب الحبيب لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا كرب الحبيب بقربه النفس تطيب وتدعو الله فيجيب أنوار طه لا تغيب بلغنا لقاه يا مجيب لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا فدتك روحي يا حبيب محمد مكرم الغريب بقربك الروح تطيب يا رحمة للعالمين يا حبيبي يا محمد
حبيب يا ممجد أنت ذو الفضل المؤيد جل من صلى عليك يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا ممجد أنت ذو الفضل المؤيد جل من صلى عليك صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا اشفع لنا يوم الزحام صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا اشفع لنا يوم الزحام صل وسلم يا سلام على النبي صحب الكرام ما أنشدت بشرى لنا صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا اشفع لنا يوم الزحام اشفع لنا يوم الزحام يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي أنت المرتجى يوم الزحام اشفع شفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله Allahumma salli wa sallim barik alaih. Rasulullah SAW sayangnya kepada umat bukan hanya di dunia ini sahaja, bahkan besok yaumul qiyamah
apabila manusia semua dibangkitkan daripada kubur mereka, semuanya berhimpun di padang mahsyar, matahari hanya sejengkal ataupun sebatu jauh daripada kepala, dan semua manusia dalam kepanasan, semuanya mencari nabi-nabi untuk memberikan syafaat. Semua nabi-nabi mengatakan, nafsi-nafsi, aku pun tak tahu diri aku bagaimana. Akhirnya mereka pergi kepada nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak kata nafsi-nafsi, bahkan nabi kita mengatakan, ha analaha, inilah dia untukku, kerana inilah janji Allah yang nabi kita akan memberi syafaat pada seluruh umat manusia. Maka nabi pun turut sujud kepada Allah di bawah arasy Allah taala dengan memuji dan memuja Allah dengan sangat cantik dan indah yang diilhamkan Allah pada nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah itu Allah taala berkata, ya Muhammad, apa yang kau hajatkan, apa yang kau nak ya Muhammad? Maka nabi sallallahu alaihi wasallam pun kata, ya Rabbi, umat, iaitu umat manusia seluruhnya, mulakanlah perhitungan mereka. Maka setelah mereka semua didapatkan syafaat nabi, barulah dimulakan perhitungan. Tapi perhitungannya pertama ialah umat nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah kita umat nabi, kita sangat beruntung. Kita umat yang terakhir, tapi kitalah umat yang pertama yang akan diperhitungkan yaumul qiyamah. Sebelum kita umat nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat-umat lain semua tidak akan dimulakan hisabnya. Dan kitalah umat yang akan menyeberang jembatan Siratul Mustaqim yang pertama. Sebelum kita, umat yang lain semua tidak akan dapat seberang jembatan Siratul Mustaqim. Demikianlah kita umat nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama memasuki syurga. Sebelum umat nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk syurga, semua umat-umatnya tidak, yang lain tidak masuk syurga. Subhanallah, ini satu kelebihan yang Allah beri pada umat nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi semuanya dengan barakah syafaat nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila sudah selesai perhitungan antara mereka yang masuk ke syurga, masuk syurga, yang masih lagi yang dah berdosa masuk neraka, nabi sallallahu alaihi wasallam sekali lagi sujud kepada Allah di bawah arasy. Ya Allah ummati, ya Allah, ya Allah umatku. Maka Allah taala kata, ya Muhammad, apakah kau redha kalau aku keluarkan daripada 1/3 daripada neraka umat kau? Maka nabi sallallahu alaihi wasallam kata, ya Allah, aku redha, tambahkan lagi ya Allah. Ya Muhammad, apakah kau redha kalau aku keluarkan setengah daripada umat kau daripada api neraka? Maka nabi kata, ya Allah, aku redha ya Allah, tambahkan lagi. Maka Allah kata, ya Muhammad, apakah kau redha kalau aku keluarkan 3/4 daripada umat kau dari api neraka? Maka nabi kata, ya Allah, aku redha ya Allah, tambahkan lagi ya Allah. Maka akhirnya Allah pun berfirman kepada malaikat Malik yang menjaga neraka, ya Malik, keluarkanlah semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selagi ada dalam hatinya, walau sebesar biji sawi, daripada kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka barulah nabi kata, aku redha ya Allah, aku redha ya Allah. Masya-Allah, sayang nabi kepada kita tuan-tuan, dalam hidup dunianya tak pernah senang melainkan kerana kita susah hatinya, dan di akhirat pun masih lagi tak senang kerana sayangkan nak selamatkan kita. Marilah sama-sama kita berdiri untuk kita memberi salam pada nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنس وسرور
قد جدد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. فاطربوا يا أهل المثاني، فهزروا اليمن غرّاً، واستضيئوا بجمالي، فقفي حسن تفرد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا يا رسول الله أهلا، مرحبا بك إن بك نسعد. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا وبجاه يا إلهي، مرحبا جود وبلغ كل مقصد. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا واهدنا نهج سبيلي، مرحبا كي به نصعد ونرشد. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد، يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد، يا الله ربي بلغنا بجاهي، يا الله في جوار خير مقعد، يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد، يا الله وصلاة الله تغشى، يا الله أشرف الرسل محمد، يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد، يا الله وسلام مستمر، يا الله كل حين يتجدد، يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد، يا الله طالع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا، علينا من ثنيات الوداع،
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku tatap wajahmu, kan pasti mengalir air mataku karena pancaran ketenanganmu. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku kucup tanganmu. Moga mengalir keberkatan dalam diriku untuk mengikut jejak langkahmu. Ya Rasulullah, ya Habibullah, tak pernah ku tatap wajahmu. Ya Rasulullah, ya Habibullah, kami rindu padamu. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku takam dirimu. Tiada kata yang dapat aku ucapkan, hanya Tuhan saja yang tahu. Ya Rasulullah, ya Habibullah, tak pernah ku tatap wajahmu. Ya Rasulullah, ya Habibullah, kami rindu padamu. Ku tahu cintamu kepada umat, umati. Ku tahu bimbangnya kau tentang kami, syafaatkan kami. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku tatap wajahmu, kan pasti mengalir air mataku karena pancaran ketenanganmu. Ya Rasulullah, ya Habibullah, tak pernah ku tatap wajahmu. Ya Rasulullah, ya Habibullah, kami rindu padamu. Ya Rasulullah, ya Habibullah,
kami sebagai umatmu. Ya Rasulullah, ya Habiballah, kurniakanlah syafaatmu. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ahli wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau melihat hati-hati kami, Kau tahu hati kami sayang dan rindu pada Nabi kami, ya Allah. Kau tahu bagaimana cinta yang Nabi kami kepada kami. Kami juga cinta dan kasih pada Nabi kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami tahu kami umatnya lemah yang daif. Banyak kami melakukan kesalahan. Ampunkanlah kami dengan barakah syafaat Nabi kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa kami yang zahir dan yang batin. Ampunkanlah dosa kami yang besar dan yang kecil. Ampunkanlah dosa yang kami dah bertaubat kemudian kami ulangi lagi, ya Allah. Ampunkanlah ibu bapa kami, ya Allah. Tinggikanlah darjat ibu bapa kami, ya Allah. Ibu bapa kami telah kembali padamu, luaskanlah kubur-kubur mereka. Masukkanlah barakah syafaat Nabi dalam kubur mereka, ya Allah. Ibu bapa kami yang masih hidup bersama kami, Kau panjangkanlah umur mereka dalam sehat walafiat. Disembuhkan penyakit mereka, dikabulkan hajat mereka. Ampunkanlah guru-guru kami, ya Allah, yang telah mendidik kami untuk mengenal pada Engkau dan mengenal Rasul-Mu. Ya Allah, ampunkanlah sekian datuk nenek moyang kami. Ampunkanlah sekalian anak cucu kami, sekalian keturunan kami, dan sekalian muslimin dan muslimat yang hidup dan yang mati. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami tahu hidup kami akan berakhir dengan mati, ya Allah. Dan kami bimbang di akhir umur kami bagaimana kami mati, ya Allah. Kami mohon padamu, ya Allah, kalau sudah sampai ajal kami, izinkanlah kami untuk mati dengan kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matikanlah kami dalam iman, matikanlah kami dalam Islam, matikanlah kami dalam husnul khatimah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau selamatkanlah kami di waktu kami dimasukkan dalam lubang kubur kami, ya Allah. Luaskanlah kubur kami seluas mata memandang. Masukkanlah bawa syurga-Mu dalam kubur kami, ya Allah. Izinkanlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mensyafaatkan kami dalam kubur kami, ya Allah. Ya Allah, kami tahu amalan kami tak dapat selamatkan kami dari azab kubur. Yang hanya dapat selamatkan kami ialah rahmat-Mu, ya Allah. Rahmat dan belas kasihan-Mu yang kami harapkan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami mohon pada-Mu, ya Allah. Bangkitkanlah kami di yaum al-qiyamah bersama para nabi, as-siddiqin, syuhada dan salihin. Izinkanlah kami berdiri di bawah panji-panji Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Izinkanlah kami dapat minum air telaga Kautsar dari tangan Nabi kami, ya Allah. Ya Allah, izinkanlah kami dapat menatap wajah Nabi kami, ya Allah. Kami rindu Nabi kami, ya Allah. Kami sayang Nabi kami. Nabi kami telah berkorban dalam hidupnya, dimaki, dihamun, dilontar batu. Tapi Nabi tetap bersabar karena menyampaikan agama pada kami. Di yaumul qiyamah pula Nabi bersusah payah mencari umatnya. Ya Allah, pertemukanlah kami dengan Nabi kami, ya Allah. Kurniakanlah kami dapat barakah syafaat Nabi kami yaumul qiyamah. Ya Allah, selamatkanlah kami ketika menyeberang jembatan Siratal Mustaqim. Jembatan yang lebih halus pada rambut, yang lebih tajam dari pedang. Kami tahu kami tak mampu menyeberanginya dengan selamat, melainkan hanya mengharapkan rahmat-Mu dan barakah syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami mohon pada-Mu yang dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, angkatkanlah penyakit COVID-19 daripada negara kami dan daripada negara-negara jiran dan daripada seluruh dunia, ya Allah.
Kurniakanlah kami sekalian kebaikan, hai kemah yang tersembunyi di belakang COVID-19 ini, ya Allah. Dan kami mohon lindung denganmu daripada sekalian kejahatan yang ada tersemat di dalam COVID-19 ini, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kau membukakanlah kembali masjid-masjid kami seperti biasa untuk kami beribadah di dalamnya, ya Allah. Ya Allah, bukakanlah kembali Mekah Madinah untuk mereka yang nak kerjakan haji dan umrah seperti biasa, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kau perbaikilah rumah tangga kami, ya Allah. Tanamkanlah kasih sayang antara suami dan isteri, ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami orang yang soleh dan saleha, ya Rahman. Ya Allah, anak-anak kami yang masih dalam sekolah, terangkanlah hati mereka dan berikanlah mereka kejayaan dalam sekolah mereka, ya Allah. Anak-anak kami yang belum ditemui jodoh, kurniakan mereka jodoh orang yang baik-baik. Dan anak-anak kami yang sudah berumah tangga yang belum dikurniakan zuriat, kurniakan mereka zuriat yang soleh dan saleha. Ya Allah, ya Tuhan kami, kau murahkan rezeki kami yang halal lagi diberkati. Janganlah kau sulitkan kami cari rezeki, sehingga sulit pula kami beribadah padamu. Ya Allah, ya Tuhan kami, kau sembuhkanlah penyakit kami, penyakit zahir dan penyakit batin. Sembuhkanlah penyakit mereka yang berpenyakit, ya Allah, daripada saudara mara kami, sahabat andai kami yang bermohon doa dari kami, dan mereka yang mengikuti program Maulidi Rasul online ini, ya Allah. Ya Allah, sembuhkanlah penyakit muslimin dan muslimat. Ya Allah, kami mohon padamu, ya Allah. Di antara kami yang dalam kesusahan, kau senangkanlah. Di antara kami dalam kesempitan, kau lapangkanlah. Di antara kami di dalam keadaan berhutang, kau tunaikanlah. Di antara kami yang mempunyai macam-macam masalah dalam rumah tangga dan keluarga dan masyarakat, kau huraikanlah, ya Allah. Lepaskanlah mereka semua daripada segala kesusahan dan kesulitan mereka, ya Rahman. Ya Allah, kau berkatkanlah masjid istiqamah ini, ya Allah. Kurniakanlah masjid istiqamah ini kemakmuran dan semua masjid-masjid di tanah air Singapura dan seluruh dunia, ya Allah. Ya Allah, masjid istiqamah ini memerlukan perbelanjaan untuk merenovasinya. Kau mudahkanlah sekalian orang-orang murah hati untuk berderma kepada masjid istiqamah ini, ya Allah. Ya Allah, kau makmurkanlah mereka yang telah menjayakan majlis ini daripada lembaga pentadbir masjid istiqamah dan sekalian sukarelawannya dan sekalian mereka yang telah menggembleng tenaga untuk menjayakan majlis ini, termasuk daripada tim AV, MHDS dan yang lain-lainnya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, semua kami dalam rumahmu ini dan mereka yang mengikuti majlis ini mempunyai hajat, ya Allah. Kabulkanlah sekalian hajat-hajat mereka, ya Allah, dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallah minkum. Minna minkum taqabbal ya karim. Dengan itu kami mengundurkan diri. Wabillah taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis dengan berbesar hati mengucapkan terima kasih kepada Ustaz Tengku Muhammad Fauzi serta kru yang sedang bertugas, begitu juga dengan para relawan. Buat para hadirin sekalian, marilah sama-sama kita doakan ada penderma yang menderma nasi pada hari ini bagi jemuan. Buat para hadirin, kita doakan mudah-mudahan penderma tersebut mendapat rezeki yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pada masa yang sama, bila kita kata cintakan kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan hanya di bibir, bukan hanya di hati, namun biarlah dalam perbuatan kita, kita sama-sama membentuk diri kita. Bila mana kita mencintai Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita pelajarilah tindak tanduk apa yang telah Rasul sallallahu alaihi wasallam tinggalkan kepada kita. Mudah-mudahan kita dapat bertemu Rasul sallallahu alaihi wasallam serta mendapat syafaatnya di hari muka, iaitu pada hari kiamat, dan kita masuk dalam surga Allah yang kekal abadi. Maka para hadirin, yang baik itu datangnya daripada Allah, yang lemah itu daripada diri kami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, sila mengambil tempat untuk keluar, ikut kepada arahan fasilitator kami. Mudah-mudahan semuanya berjalan lancar, insyaAllah. صلاة الله سلام الله.
سلام.